Mamu Gamers. Apa? Mamu Gamers. Nama anak tengok sangat. Bukan anak tu gaming. Mat, itu ini apa? Kowe ke, Mat? Tom Yam, Mat, Tom Yam. Ah, ni kedai Tom Yam. Oh, aku ingat what ni filter. Filter kat rumah kau. Oh, hey, kowe filter. Tak berapa je. Oh, member buat kerja tak ada. Kenapa monitor aku jadi gila macam ni? Mat, berapa kerugian awak punya ni?